jalan jap nak cari Apple Watch. Maybe aku akan beli Apple Watch SE kot. Nanti kita tengok. Sebab Apple Watch SE ni banyak yang dah habis stok. Jenis-jenis yang aku nak lah, macam night vision apa semua. Jadi aku akan tengok lah. Dan let's go. Aku akan, yang ni aku nak pergi Switch punya outlet lah. Ni dah nampak lah Switch. Nanti aku akan cerita kenapa aku pergi Switch lah, bukan outlet lain macam Mission atau Smart City semua lah. Kenapa aku choice untuk ambil Apple Watch dekat Switch punya outlet. Assalamualaikum, welcome back to 99GL channel. Just aku nak unboxing Apple Watch SE yang aku beli dekat Switch Low Yat. Macam kalau korang tengok video aku yang tadi tu lah, untuk beli Apple Watch SE lah. Sebab Apple Watch SE ni sebenarnya kalau korang nak tahu, stok dekat Apple punya outlet ni dah tak banyak lah. Macam Mission ke, macam Mac City ke untuk SE lah. Macam untuk Night Vision memang aku tanya, untuk Mission ada lagi tak silap aku. Tapi kalau Mac City dengan Switch ni dah tak ada stok lah. Jadi kalau korang memang nak ambil untuk Apple Watch Night Vision ni, korang boleh pergi dekat Mission lah. Korang boleh pergi cepat lah, sebab aku rasa stok dah limited lah, dah tak banyak. Okay, harga dia pun tak mahal sangat macam Apple Watch 6 lah kan. Okay, sebab tu aku choice untuk ambil Apple Watch SE saja. Sebab kalau korang tahu, tengok video aku yang sebelum ni pun, aku hanya pakai Smart Watch Fitbit lah. Dan aku pun pernah pakai Smart Watch Mi Band. Aku nak menggantikan Fitbit aku tu sebab pernah accident dulu. Dia ada pressure hentakan jam tu, satu dia dah scratch satu. Itu function dia, kadang display dia tu kadang-kadang tak nyala. Kadang-kadang aku rasa benda tu mengganggu. Bila aku nak tengok view pukul berapa aku nak tengok, dia tak boleh nak tengok sebab dia gelap je screen tu. Jadi aku fikir aku nak tukar Fitbit lain mulanya, tapi lang-lang tu aku nak rasa pula macam mana pakai Apple Watch lah. Aku nak rasa ekosistem Apple lah. Jadi itu yang aku decide untuk ambil Apple Watch juga, sebab aku first time beli Apple Watch ni. Jadi aku nak rasa macam mana penggunaan dia, ekosistem dia. Lepas tu dia punya smartwatch dia ni membantu otak aku untuk aktiviti harian aku. Aku nak beli juga Apple Watch, tapi aku tak nak harga yang terlampau tinggi lah. Sebab kalau aku menggunakan apa-apa jam, aku nak guna untuk jangka masa lama. Pada aku macam smartwatch ni, dia benda yang kena update sistem, kena sentiasa upgrade. Dia ada the latest vision yang akan keluar. Jadi bila sistem tu dah makin upgrade, makin update, jadi menyebabkan korang tak boleh guna smartwatch tu sebab sistem korang tu sistem yang lama. Apple Watch ni of course lah, dia dah harga lebih pada 1000. Dan aku fikir untuk bandingkan dengan Apple Watch SE ni, sistem dia sama macam prosesor dia guna sama dengan Apple Watch 5 lah. Jadi aku prefer untuk ambil JSE dulu. Aku nak rasa macam mana menggunakan Apple Watch ni. Okay, jadi aku choice untuk SE sebab harga dia yang aku ambil ni ialah harga dalam 1349 untuk 44mm size dia. Dan cuma bila korang ambil tu, korang boleh attachkan sekali dengan
dengan insurans lah, insurans yang akan protect kalau kata jam korang pecah ke atau ada benda yang tak function dalam Apple Watch ni, korang boleh claim balik dengan Apple Center. Dia akan bagi one to one ganti. Aku fikir sebab aku dah ada pengalaman accident dan ada rosak jam ni, jadi why not aku fikir aku ambil je insurans Apple Store lah. Dalam video ni aku just nak ringkas je, aku nak unboxing, cuma aku explain sikit menyebabkan aku beli Apple Watch SE ni sebab harga dia dengan Apple Watch 6 terlampau jauh beza. Jadi aku tak nak beli sangat harga yang mahal sangat untuk sebuah smartwatch. Alhamdulillah Apple tahun ni dia mengeluarkan dua jenis lah, maksudnya Apple Watch SE dengan Apple Watch 6. Jadi korang ada choice nak pilih yang mana. Jadi jom kita unboxing Apple Watch SE ni lah.